Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Sultan Nazrin jalankan fungsi agung hingga akhir Oktober. Berita sepenuhnya, Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah yang juga timbalan yang di-Pertuan Agong akan menjalankan fungsi-fungsi yang di-Pertuan Agong sepanjang keberangkatan Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajjah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah ke United Kingdom. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Ahmad Fadil Samsudin dalam kenyataan hari ini berkata perkara itu sebagaimana diperuntukkan di bawah perkara 33 dalam kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan. Beliau berkata lawatan khas Al Sultan Abdullah dan Tunku Azizah ke UK itu bermula hari ini sehingga 27 September dan kemudiannya Seri Paduka berdua berkenan beristirahat di London bermula 27 September. Seri Paduka berdua dijadwalkan berangkat pulang ke tanah air pada 23 Oktober. Sekembali ke tanah air kemudian, Seri Paduka berdua berkenan menjalankan kuarantin kendiri selama 7 hari seperti yang ditetapkan oleh Kementerian Kesehatan KKM katanya. Ahmad Fadil berkata lawatan khas itu merupakan kali kedua Seri Paduka ke United Kingdom sejak dipilih sebagai Yang di-Pertuan Agong selepas kali pertama pada Disember 2019 selama 7 hari bermula 9 Disember 2019 bernama dipetik dari Malaysia Kini. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.